Jom pandai ni kan? Jom pandai lagu ni kan? Alamak kuku. Kuku masuk pasir beku je. Okey dah jom. Anda rehat dah. Dah cukup. Dah jom. Dah jom. Okay, tarik nafas. Hi guys. Morning. Assalamualaikum. Macam tak nak sekolah guys. Kita nak depan ke belakang? Kita nak depan ke belakang? Depan, depan, depan. Sekolah kejap je. Kejap je. Papa dengan Mama tunggu cem kat bawah. Papa tunggu cem sampai balik sekolah eh. Diam, diam, diam. Sekejap. Balik, balik nanti kita main backhoe. Cik Anne dah repair backhoe dah. Eskabator, eskabator. Balik nanti kita main backhoe. Tak nak. Tak nak main, tengok je Papa main. Jom. Turun, turun, turun. Takut, takut, takut. Takut, takut. Takut apa? Jom. Bicik, bicik. Jom. Jom, jom. Cepatlah. Takut, takut. Takut apa? Takut. Takut apa? Mama angkat, mama angkat. Jom baca doa. Allah, ini asal luka. Bercahanlah dia. Cepat. Cepat. Takut apa? Kawan kena balik. Kau macam tu. Alisa, Alisa. Banyaklah kawan dia. Cepatlah. Kakak nak lu, kakak nak lu tepi, tepi. Macam tak? Tengok kawan ni di sekolah. Laju tak naik tangga. Semaknya bang. Naik tangga laju. Macam kawan. Baik-baik ni. Kejap je. Cepat. Ini asal luka. Mana fi'ah? Lama. Cepatlah. Mama lama. Tak ada apa-apa tunggu bawah. Kawan lagi. Ada kawan. Bilik eh. Tak je lah. Tunggu je nak kawan ni. Tak nak. Dia pergi je. Dia tahu nak boteng je. Tak nak. Okey. Dia tak bagi rakam guys. Tak nak rakam.
Aku ni apa tak rekam? Ah, apa tak rekam? Apa tak rekam? Tak bagi rekam. Ini pukul. Dia takut. Kau kan semua elok. Takut apa? Cium yang tak elok ni. Cepat. Dia takut. Kawan gembira je. Cium ni tak hebat. Acik jaga datang. Acik jaga datang. Acik jaga datang. Ya balik. Tengoklah kawan baik senangnya lah. Ha, pergi. Anak beratur. Cepat beratur. Yang. Anak kau pergi. Takut jom. Papa ada. Papa ada jom. Cepat dukung papa cepat. Okey papa dukung jom. Jom papa dukung. Ayuh. Papa dukung. Jom. Papa dukung. Takut apa? Jom papa dukung cepat. Cepatlah. Jangan lambat ni. Mama, Yang lama-lama sekarang kau dah belajar dah. Okey. Nak kejap. Nangis. Jom nak rehat sekejap guys. Dah. Dah ke belum? Jaga. Dah ke belum? Macam pandai ni kan? Macam pandai lagu ni kan? Alamak kuku. Kuku masuk pasir beku je. Okay, dah jom. Anda rehat dah. Dah cukup. Dah jom. Dah jom. Kita tarik nafas. Hai, dah rehat dah. Jom. Ije takut. Hey, hey. Dah rehat. Cuma dah rehat tadi kan. Ije takut. Takut apa cakap apa? Takut apa? Cuma takut apa? Takut apa? Takut apa?